mana ni? Awak kita? Kan? Hah? Jangan kena bawa balik di sini. Panas tu tak? Hah? Saya okey. Saya nak minta maaf dengan awak. Sebab saya lempang awak hari itu sebab saya tengah marah waktu tu. Tak apa lah, saya tak kisah pun. Ni benda sekarang ni kakak ni. Sekarang ni, awak asal awak bungkus macam ni. Awak ingat ayah ke? Ha? Awak kena belasah dia, Ji. Saya kena belasah dia. Okey. Saya belasah dia. Berani awak boleh macam tu, eh? Okey. Macam mana mak kau jaga kau? Dapat nak lembek. Bila? Ingat saya kambing ke? Mak kau loser. Maaf? Tak guna. Jangan cakap macam tu. Mak jaga saya dengan baik. Awak tak kena. Ni. Kamu betul nak tolong Pak Ngah ni, ha? Ni kalau kamu buat macam ni, ni kamu dah kira belot tau dengan kapten kamu. Ha? Pak Ngah, saya kenal Pak Ngah dah lamalah. Takkanlah Pak Ngah ni ketukurap. Baiklah. Cuma Pak Ngah dah bagi tahu. Kalau kamu dah pilih jalan macam ni, tak ada gustan-gustan lagi tau. Buat apa ni, Pak Ngah? Oh, cipan. Dia dah nak sampai.